Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia Cina Warizwan. Bersama saya Wang ke-17, pada hari ini kita nak buat satu review berkaitan tentang 62mm blok Espada daripada Wave 125 serta cara untuk mengira sisi. Okay, tutorial untuk mengira sisi selepas kita upgrade blok size untuk Honda Wave 125 secara detail pada hari ini. Okay, topik agak menarik kerana ini di antara request daripada customer kita di ruangan komen. Bosku, boleh tak bagi tahu dekat kita, buat satu video kepada kita macam mana cara kiraan sisi untuk Honda Wave 125? Buat satu video. Jadi pada hari ini kita nak tunaikan permintaan tersebut. Kita buat satu video khas untuk tuan-tuan dan puan beserta explanation daripada saya macam mana cara untuk mengira sisi dan juga formula dia. Baik tuan-tuan dan puan, sebelum kita memulakan kita punya review dan juga tutorial pengiraan sisi pada hari ini, kepada sesiapa yang dapat order, dapat pembelian, boleh tuan-tuan dan puan terus wasit di talian atas tu, 013-603-1753. Okay? Kita ialah seller, kita ialah orang yang buat review. So no problem, kita bukan saja buat review, kita juga seller, no problem. Okay? Barang direct daripada supplier, barang yang confirm original. Okay, tuan-tuan puan juga boleh ke Shopee saya, shopee.com.my/1517. Boleh tengok di ruangan description, kita ada tinggalkan link di situ supaya tuan-tuan puan mudah untuk pergi ke Shopee kita. Baik, tuan-tuan puan, disebabkan kita nak cepat, kita nak buat fast review sebab kita nak explain lagi tentang tutorial untuk mengira sisi. Jom kita buka blok Wave 125 daripada Espada yang berada di hadapan kita pada hari ini. Okey, untuk pengetahuan tuan-tuan puan, boleh tengok di sini. Nampak? Blok racing Espada 62mm untuk Wave 125 ya. Untuk Wave 125 model R, model S, model yang lama lah, bukan model FI yang baru ni, okey. So, jom kita buka. 62mm ni sebenarnya saiz yang besar. Untuk pengetahuan tuan-tuan mempunyai blok standard Wave 125 adalah 52.4mm sahaja. So kalau kita upgrade ke 62mm, sisi dia tu berubah banyak. Okay, so piston dia pun kita boleh perasan yang sebenarnya piston ni ialah besar. Apa yang bagus kalau tuan-tuan mempunyai beli daripada kita, barangan itu original dan didatangkan satu set dengan piston ring daripada RIK untuk 62mm. Okay, piston pin dan juga piston clip. Okay, so satu set lah, senang cerita satu set. So tak ada barang yang ketinggalan. Okay, so kita nak keluarkan piston di sini untuk kita tunjukkan kepada tuan-tuan mumpan besar ataupun tidak saiz piston dia. Tu 62mm bosku. Besar ni. Jom kita tutup kotak supaya kita tak nak dia mengganggu lah. Ni besar ni bosku. Okay, 62mm. Untuk pengetahuan tuan-tuan mumpan, 62mm ni di antara saiz-saiz yang memang ready stock lah untuk Wave 125. Dia bukan blok yang perlu order, dia memang blok yang ready stock daripada Espada. Kerana Espada mengeluarkan saiz 57, 60, 62, 65mm untuk Wave 125. Okay, bukan custom order lah, dia memang dah memang diproduksikan daripada kilang Espada sendiri. Okay, jadi tuan-tuan mumpan, besar ataupun tidak saiz 62 ni, mungkin dalam video ini nampak kecil. So apa yang kita nak buat, kita nak bandingkan dengan piston saiz 53mm. Okey, sementara saya ambil piston, saya nak bagi tahu dekat sini, 62mm, akan ada customer yang tanya saya satu soalan, "Bos, 62mm kena rebound engine ataupun tidak?" Jawapannya confirm kena rebound engine. Okey, so tuan-tuan mumpan kena bajet lebih sikit lah untuk nak rebound engine. Kerana rebound engine, banyak customer yang tanya saya, "Berapa harga dia tu, berapa harga dia?" Sebenarnya ia mengikut kepada kedai. Okey, tak semua kedai sama. Okey, sekarang ni kita ada piston saiz 53mm ES5 Dream, okey, daripada Espada juga. Piston daripada Espada selalunya memang macam ni, piston high compress yang ada bonggol. Okey, ini saiz 53mm. Ini saiz 62mm. Okey. So tengok, kita letak di sebelah-sebelah. Betapa banyak beza di situ. Okey, nampak. Betapa banyak beza di situ daripada segi pocket valve. Okey, daripada segi saiz itu memang banyak beza. Okay, so daripada sisi, walaupun just kita main mm sahaja, tapi sisi dia tu memang banyak perbezaan. Okay, kalau kita letak 53mm ni dalam blok, nampak? Kecil lah piston ni. Okay, tunggu sekejap lah. Nampak? Kecil lah, nampak? Banyak lagi ruang. So 53mm ni sangat kecil, sangat tiny kita panggil. So 62mm ni, piston yang sangat cantik ya, high compress kalau kita tengok dekat situ membonggol. Ini kalau pakai memang sedap lah untuk Wave 125. Sebab itulah ramai pilih Espada, sebab dia punya piston itu special, high compress yang berbentuk seperti itu. Baik, jom. Tak perlu kita explain banyak tentang blok Wave 125 ni, kerana sebelum-sebelum ni pun memang kita dah buat video tentang blok Wave 125 daripada Espada pada hari ini. Disebabkan kita nak memenuhi permintaan daripada customer, kita nak buat tutorial cara kiraan sisi untuk Wave 125. Okay. So
Jeng. Nampak buku saya ni. Ha, okey, maaflah lukisan tu tak cantik sikit, biasa orang kan. Ha, saya bukan ahli yang pandai melukis ni. Ha, okey. So, jom kita tengok dekat sini spek asal, spek standard untuk Wave 125. Okey. Saya sudah sediakan cara mengira sisi untuk motor Wave 125. Sisi asal ialah 125 cc, bore ataupun dipanggil sebagai saiz panjang piston tu lah. Okey, berapa mm. Saiz standard untuk pengetahuan tuan-tuan puan, seperti yang saya explainkan di awal video tadi, standard ialah 52.4 mm. Okey, kita boleh terus convert ke cm. Tuan-tuan puan pun telah belajar di sekolah rendah lagi kan. Okey, cara untuk convert ataupun tukarkan daripada mm, milimeter, ke cm, sentimeter, dengan cara darab 10. 52.4 mm, darab 10 akan dapat 5.24 cm. Itu perkara biasa. Okey, itu basic math. Okey, kita panggil sebagai basic math. Okey, stroke. Stroke ialah dia punya tinggi blok tu. Okey, so tinggi blok motor standard ialah 57.9 mm. Okey, so kita explain kat gambar ni senang. Nampak? Panjang piston tu ialah bore, tinggi blok ialah stroke. Okey, so dua-dua ni tuan-tuan hampa kena ingat. Saiz piston asal 52.4, panjang blok ialah 57.9. Terus convert ke sentimeter, kerana pada formula kita nak menggunakan sentimeter. Formula tidak boleh menggunakan milimeter. Kalau guna milimeter, salah terus formula tu. Tak dapat CC dia. Okey, itu ialah basic max dan itu ialah formula. Formula tidak boleh diubah. Nampak? Formula kira CC motor. Okey, formula kira isi padu silinder. Sama sajalah. Untuk mengira CC motosikal, tuan-tuan nampak kena ingat. Di dalam ruang ini, kita panggil sebagai silinder blok. Betul ataupun tidak? Jadi apabila berkaitan tentang silinder, cara untuk mengira isi padu ataupun CC juga menggunakan formula yang sama seperti silinder. Jadi apakah formula untuk mengira silinder? Mungkin dah ramai yang lupa, tetapi ada yang masih ingat. Okey, saya pasti perkara ni ya. Okey, jom kita bagi stable sikit. So formula ni ialah 22/7 darab panjang piston bahagi dengan 2, dan buat ini 2 kalilah. Okay, formula ni 2 kali ataupun buat sahaja kuasa 2. Okay, maksudnya 22/7 ataupun kita panggil sebagai pi darab dengan panjang piston yang telah dibahagi dengan 2, kuasakan dengan 2 dan didarabkan dengan tinggi blok. Formula hanya dalam sentimeter. So daripada semua mm yang kita tengok dekat atas ni, semua kena tukar ke sentimeter seperti mana yang telah saya buat di situ, supaya tuan-tuan dan puan-puan faham. Okey, ini ialah basic math. Okey, jangan tanya saya, bos pening lah. Mana boleh pening. Ini just basic math. Okey, nak tukar ke sentimeter daripada milimeter, milimeter tu just darab sahaja dengan 10 dan terus boleh dapat sentimeter. Itu perkara biasa. Guna kalkulator kalau tak faham. Okey, jom kita tengok cara untuk mengira CC. So ini ialah cara untuk kita nak kira CC asal. So ini ialah cara untuk mengira CC. Ha, untuk Wave 125. So macam yang saya cakapkan tadi, formula pi darab panjang piston yang telah dibahagikan dengan 2 darab dengan tinggi blok. Okey, so panjang piston asal ialah 52.4 mm, yang dekat sini saya telah convertkan kepada cm. So 5.24 cm bahagi dengan 2, kita akan dapat 2.62. formula 2.62 ni apa bosku? Ini kan saya dah explain dekat sini, panjang piston bahagikan dengan 2 akan dapat 2.62. Ha, di sini. So 2.62 inilah yang kita nak masukkan ke dalam formula, iaitu pi 22/7 darab 2.62 darab 2.62 darab 5.79. Bosku, kenapa 2.62 ni ada 2 kali? Sebab dekat sini ada kuasa 2. Saya dah explain lah dekat sini ada kuasa 2. Bila kuasa 2, tuan-tuan puan-puan ada 2 option. Satu, nak terus kuasakan 2 dia, ataupun nak darab benda yang sama secara 2 kali. So akan dapat juga kuasa 2. Sama sajalah. Jadi saya memilih option untuk nak darabkan 2 kali disebabkan saya nak bagi tuan-tuan pun faham. So 22/7 darab 2.62, ingat ya. Okey, panjang piston yang telah dibahagikan dengan 2. Okey, dekat sini nampak ada kiraan saya dah buat kat sini extra. Darab 2.62 darab dengan tinggi blok. Nampak tak? Tinggi blok asal berapa? 5.79 cm. Jadi 5.79 dekat sini. So akan dapat 124.9 ataupun 125 cc. Ha, ini ialah kiraan standard. Okey, blok standard saiz asal 52.4 mm. Okey, upgrade saiz 57. Jadi apa? Jadi berapa cc? Ha, dekat sini formula lain pula lah. Okey. So macam biasa, kalau kita dah upgrade saiz 57, panjang piston itu 57 lah. Okey, dalam formula ni
macam biasa panjang piston tu kena bahagi dengan 2 disebabkan kita dah upgrade 57mm, so dia lebih besar daripada 52.4 ni. Jadi kena buat kiraan bahagikan dengan 2 sekali lagi. So 5.7, okey, 5.7 cm, kita dah convert daripada mm ke cm, bahagikan dengan 2 dapat 2.85. okey, so gunakan formula balik. Pi 227 darab 2.85 darab 2.85 darab 5.79. panjang blok jangan tukar. Sebab apa? Kita tak buat apa-apa modifikasi pada panjang blok. Kita just membesarkan saiz piston sahaja. Okey, untuk yang ni sebenarnya ia boleh berubah angka ni kalau kita buat jack rod. Okey, jack rod tu kita panjangkan lagi blok, kita panjangkan lagi rod, kita panjangkan lagi crankshaft, betul atau tidak. So, itu akan mengubah nilai di sini. Selagi mana kita just upgrade saiz blok saja tanpa buat jack rod, tak perlu pun ubah saiz panjang blok. Faham? Piston sahaja kita ubah. So, kita akan dapat di sini 147.8 ataupun 148cc. Upgrade saiz 57mm, spek dah lebih kurang 15. Okey, 150cc. Nampak? Wave 125. Sebab itulah ramai orang buat Wave 125 ni laju-laju belakang. Okey, sebab enjin itu enjin yang besar. Okey. So, dekat sini saiz 60mm pula. Saiz 60mm lagi special. Macam biasa, 60mm kita convert kepada cm. Jadi apa? 60 bahagi 2 jadi 3. Betul atau tidak? Okey, 3 cm. So pi 227 darab ini pi ya. 227 ni kita panggil sebagai pi. Sebab apa kita panggil sebagai pi? Tonton umpan kalau masuk sekolah menengah mesti akan jumpa punya benda ni. Okey. So itu perkara biasa. Itu basic math. Okey. Pi ni sebenarnya ada pereka dia tu. Ada pereka dia, tapi tonton umpan tak perlu tahu pula. Yang penting tonton umpan tahu formula cara untuk mengira silinder ataupun cara untuk mengira sisi motosikal ini. So pi 227 darab 3 darab 3 darab 5.79 akan dapat 163.7 cc ataupun 164 cc. Nampak? 60mm dah 164 cc, banyak tu bosku. Okey. So 62 kan, kita buat review 62, mana 62 bosku? Ini 62 bosku. Okey. So 62mm macam biasa, 62 tukar kepada 6.2 cm bahagi dengan 2 dapat 3.1. So pi 227 darab 3.1 darab 3.1 darab 5.79 akan dapat 174.8 ataupun 175 cc. 175 cc sangat-sangat banyak. Okey, memang sangat-sangat power lah tu. Okey. So 65mm pula. Okey, ni semua saiz ready stock daripada Espada, no problem, memang kita ada stock. Okey, bukan saiz yang perlu kita tempah, bukan saiz yang kita perlu order. Memang saiz yang ready stock, kalau terus buat order kita boleh terus post. Okey, saiz 65mm, macam biasa 65mm kita bahagikan dengan 2 dulu untuk dapat saiz seperti mana dalam formula, iaitu panjang piston tu kita kena bahagikan dengan 2. So kalau masuk 65mm punya blok 6.5 cm, kita convertkan kepada cm, jadi 6.5 cm bahagi 2 jadi 3.25. Okey, masukkan dalam formula 227 darab 3.25 darab 3.25 darab 5.79 akan dapat 192.2 cc ataupun 192 cc. Okey, 192 cc hampir kepada 200 cc, dan itu memang satu jumlah yang besar untuk pengetahuan tuan-tuan puan. 192 cc bukan 192 cc yang standard, tetapi 192 cc yang racing punya. Okey, memang berbeza daripada standard 200cc dan 200cc yang racing, itu berlainan. Okey. So, dengan upgrade saiz piston, walaupun kita tengok 57, 60, 62, 65 bukan beza banyak pun, beza beberapa saja angka dia, tetapi dia punya cc dia tu boleh meningkat daripada 125cc tukar kepada piston 65mm, seperti mana yang ada di dalam buku ini tadi, boleh terus kita capai 192cc. Sangat banyak ya, peningkatan lebih kurang 65cc di situ, lebih kurang 60cc. Banyak tu. Okey. So lebih kurang 60 ke 70cc lah. Okey. So penukaran piston memang ada perbezaan sebenarnya. Okey. So saya harap tuan-tuan puan fahamlah. Okey. Yang mana request tu, harap-harap tengoklah video ini. Okey. So itulah cara untuk mengira saiz cc, formula untuk mengira cc untuk Wave 125 selepas kita upgrade blok dan juga standard dia. Okey. Untuk motosikal-motosikal lain pun kita masih boleh menggunakan formula tersebut, tetapi dengan syarat bond dengan stroke tuan-tuan puan kena cari. Okey, saiz asal, saiz standard bore dengan stroke dia. Contoh macam ES5 ada saiz asal bore dan stroke dia. Kerana saiz standard ES5, saiz standard Wave 125 bore dan stroke ialah berlainan. Setiap engine mempunyai kapasiti panjang bore dan juga stroke yang berlainan. Okey, so tak boleh menggunakan formula kiraan seperti mana yang tadi. Formula boleh guna, tetapi kiraan bore dan stroke kena cari yang
motosikal yang tuan-tuan puan gunakan, jika tuan-tuan dan puan pakai blok, pakai enjin yang selain daripada Wave 125. Untuk yang tadi tu untuk Wave 125 sahaja, okey, untuk bore dan stroke dia lah. Okey tuan-tuan puan, saya harap tuan-tuan puan faham apa yang ingin saya sampaikan. Sebarang pertanyaan, sebarang buat order, apa-apa sahaja yang berada di fikiran tuan-tuan puan, boleh terus WhatsApp kita di talian seperti di atas tu, 0136031753, 0136031753. Tuan-tuan dan puan boleh WhatsApp kita, kita akan reply secepat yang mungkin. Dan tuan-tuan dan puan, yang penting adalah tuan-tuan dan puan perlu like, subscribe dan juga share. Kenapa perlu like, subscribe dan juga share? Okey, kerana jika tuan-tuan dan puan buat macam tu, tuan-tuan dan puan telah support kami untuk kita nak besarkan lagi channel Warizual ini. Bukan sekadar kita buat review barang yang motosikal sahaja, tetapi banyak lagi review-review yang kita buat untuk kita nak share ilmu bersama tuan-tuan dan puan-puan. Okey, bukan sekadar review barang otomotif sahaja, tetapi kita juga nak buat daripada segi gaming, daripada segi kereta dan macam-macam lagi. Tuan-tuan dan puan, like jika tuan-tuan dan puan suka dengan video ini dan share supaya rakan-rakan yang lain di luar sana dapat tahu tentang ilmu cara untuk mengira formula blok CC Wave 125 ini. Okey? Thank you kerana menonton video ini daripada awal sampai habis. Kita jumpa lagi dalam video. Sekian, terima kasih. Bye-bye bosku. Dibawakan oleh produk Wans. Siapa yang minat boleh tengok link bawah. Wans and Price Energy. Yeah. Dia tengok baju ni elok. Dia punya kain sedap kan. Kalau berminat boleh tengok link bawah. Tengok tepi ni. Boleh ni saya pakai. Boleh. Itulah. Assalamualaikum.